May tubig.每个跑一开始很快的，然后老朱又不知道，就是来。
后来就hampir-hampir pace 4 4 tepat ha. 16 minit tepi sikit, dia ambil belah kiri tepi sikit, jangan kacau dia. Kalau dia habis pukul 8.39 dia pace 4 tepat ha. Ha, ini memang laju ni. Steady dek. Anda ni tepat tak? Info dah macam tengah. Tapi sepat tepat tu. Dia pun tak accept, dia delay ke pakai tiket. Lepas tu je saya dah lari tadi. Memang bukit kat dalam ni. Oh, dah jam 5 pun je dah menang je kan. Cuma dia mesti minat je. Training dia. Gaya dia lari tu pun lain kan. Kau Mushad. Nombor 2. Nombor 2 Mushad. Kau Mushad. Kau. Tony ambil 5 orang ke 6 orang? 3. 3 je? Allah. Event ni pun 8.39. Budak-budak ni semua pace 4 low. Oh, bau dah. Dekat Johor segamat kuat. Mentah desa. Belah-belah. Oh. Yang negeri punya Johor berapa bulan? Lagi berapa minggu? Ini macam apa tu boleh dapat.
Kalau ni track ni memang boleh bermain sedap lah sama dia. Track J ni. Track bukit banyak. Track J 9 bukit. Oh. Memang bukit betul. Memang boleh sempat lah. Down. Ha? Down. Yang yang menang ya. Mana tu? Average tu 4 lah. Tuan ni negeri kat mana? Negeri kat Pagu. Pagu. Oh, okey okey okey. Dia naik bukit tu. Kamu tak apa tak apa. Eh, lai lai sama-sama sama. Sojok. Go. Go. Ah, ya ke? Dia lebih bang. Kes dia lebih bang. Kepala lagi lah. Dia benda ni nak memang kena berlatih. Hari-hari lah. Hari-hari pun dulu. Tapi kalau nak lawan sampai daerah tu memang kena seminggu tu banyak kali, 3 kali lah. At least. Kalau seminggu sekali tak boleh lawan. Ah tu. Perempuan dia tu. Tu. Ah tu satu batu. Perempuan tak pakai ni kan tadi. Tak pakai kan. Cina tu kan yang tu. Eh tak, tu lelaki. Mana? Lelaki. Dekat sini yang best sebab jenis bukit last. Ya, bukit last. Ah mana? Tu perempuan. Perempuan sampai. Man, yang duduk situ. Ada suluh ada entah kaminya. Man, jangan kacau. Duduk sana Man. Orang nak lari. Ada media, WhatsApp, message baru. Okay. Lelaki jalan dulu. Puan dia. Anak perempuan. Anak perempuan. Kalau ada nampak cikgu bawa bendera pink lah, tu lah dah perempuan dah sampai lah. Oh, perempuan dah sampai. Okay. Jadi dia kena jarak sikit lah dengan sekitar. Okay. Thank you.
Anarso. Rema, rema ide, rema ide. Push panne. Speed ide. Speed. Puri pode. Puri ide. Po, po. Ya, sedih, sedih. Oh, laju juga tu. Laju tu. Empat. Oh, dia nombor satu, dua-dua lah dia dapat. Oh. Lagi. Oh, okay, okay. Dia kanan. Kiri-kiri. Bagi ruang, bagi ruang. Aki lidi je. Power dek. Baik. Buka langkah sikit. Buka langkah sikit. Tengok tu. Buat lagi tu. Saya tak tahu. Oh, dia belah sana, belah satu. Jauh tu, tak ada nombor 2. Habis. Saya ingat tadi dia lari dengan lelaki eh. Ah, itulah. Masih lagi belum habis lagi dia sampai. Sudah sampai. Lelaki dia dapat kejar habis lah. Tapi dia second dengan perempuan pun belum sampai. Maksudnya dia boleh conquer lagi. Nombor satu perempuan. Go! Feed it in the ball! In the ball!
Po tu masuk go eh. Saya selalu dengar. Kalau kami dia nombor 1. Oh ya ke? Dah jam 4. Dah jam 3. Ha. Power. Boleh belakang tu kejar, laju ke? Kadang kesian dah sampai sini so laju lagi je dah pun nak habis dah. Dah habis dah. Ha. Oh, power. Kat centi tu, bawah 20 kan? Bawah 20? Ha. 20. Oh, kompan dulu sampai 20. Thank you.
Ambil tak berdua kena dia. Ya. Papa. Ya. Ambil tak berdua. Yang tu mana? Ada tu. Orang orang. Orang dia cah. Orang orang orang. Yang ni. Orang itu. Oh, sakit perut tu kat belakang. Oh, ya tu. Oh, dia jatuh. Ah. Ori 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 sini ori ori. Pergi dia ada barang baru ori ori. Ori ori ori. Ini dia. Dia di pos. Yo. Habiskan.
depan masuk kanan. Lorong kanan, lagi lorong kiri. Perempuan masuk kanan. Very good. Kanan, kanan, kiri, kanan. Aku nak tamat ni. Lorong kanan ke?